Allah Subhanahu wa taala dan juga tentunya mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Elrisma Orkes Gambus bersama dengan NHS Audio Music dari Lamongan. Semoga Elrisma Orkes Gambus. Sebuah lagu dari kami berdua, Tugut Nabi Adal Insan, cinta dengan Nabi kita Muhammad. Tugut Nabi Adal Insan, muftaradun وحب أصحابه نور وحب أصحابه اللهم صل على محمد حب النبي والآل ديني ومنهجي حقا ويقين وعمدتي في كل دين دوما فإني لا
صل على محمد.